Tafsir Fi Zilalil Quran Karya al shahid Syed Kutub Diubah bahasa oleh Datuk Yusuf Zaki Semoga Allah memberkati beliau Surah kedua Ayat satu dan dua Tafsiran ayat-ayat satu dan dua Surah Al-Baqarah Surah ini dimulakan dengan tiga huruf potongan ayat Alif Lam Mim Kemudian diiringi dengan perbicaraan mengenai kitab Allah Al-Quran. Zalikal kitabula roi wafih yuhudan lil mutakin. Kitab Al-Quran ini tiada padanya sebarang keraguan. Ia memberi hidayah kepada orang-orang yang bertakwa. Huruf-huruf yang seperti ini juga menjadi pendahuluan setengah-setengah surah Al-Quran yang lain. Di sana terdapat berbagai-bagai pendapat dalam mentafsirkan huruf-huruf ini. Dan yang kami pilih di antaranya ialah pendapat yang mengatakan bahawa huruf-huruf ini merupakan satu isyarat yang mengingatkan bahawa Al-Quran itu adalah digubah <coughs> dari jenis huruf-huruf yang sama seperti ini. Iaitu huruf-huruf yang dapat digunakan oleh orang-orang Arab yang ditujukan Al-Quran itu kepada mereka. Namun demikian, gubahan Al-Quran itu adalah gubahan yang bermukjizat yang tidak dapat diubahkan, digubahkan oleh mereka walaupun dengan menggunakan huruf-huruf yang sama. Al-Quran adalah sebuah kitab yang mencabar mereka berkali-kali supaya mereka mengadakan sebuah kitab yang setanding dengannya atau mengadakan sepuluh surah yang serupa dengannya atau mengadakan satu surah yang sama dengannya tapi mereka tidak berupaya menyambut cabaran itu mukjizat al-Quran itu sama dengan mukjizat dalam seluruh penciptaan Allah yang lain-lain sama seperti perbuat-perbuatan dan pertukangan Allah pada segala sesuatu dan sama dengan mukjizat Allah pada penciptaan manusia. <tuh> Tanah ini terdiri dari debu-debu dan pasir yang mempunyai sifat-sifat yang tertentu. Bila manusia mengambil debu-debu dan pasir-pasir itu, maka setinggi-tinggi yang dapat dibuat oleh mereka dari debu-debu dan pasir itu ialah sekeping bata atau satu bejana atau satu piring atau satu rangka atau satu alat dalam bentuk yang sehalus-halusnya. <tuh> Tetapi bagi Allah, pencipta, dia berkuasa menciptakan hayat dari debu-debu dan pasir-pasir itu, iaitu hayat yang berdenyut dan berdegup, hayat yang mengandung rahsia Allah yang penuh mujizat, iaitu rahsia hajat, yang tidak mampu diciptakan manusia dan tidak diketahui, diketahui manusia. Demikianlah juga al-Quran. Manusia menggunakan huruf-huruf dan kalimat-kalimat untuk menggubah percakapan atau gubahan-gubahan perkataan. Tapi Allah menggunakan huruf-huruf dan kalimat-kalimat yang sama menggubahkan al-Quran. Perbezaan di antara perbuatan manusia dengan perbuatan Allah dari huruf-huruf dan kalimat-kalimat itu ialah perbezaan di antara jasad yang mati dengan ruh yang berdenyut hidup. Itulah perbezaan di antara gambaran hayat dengan hakikat hayat. <tuh> Zalikal kita bula bafi. Tak Al Quran ini tidak ada padanya sebarang keraguan. Di manakah lagi keraguan atau kesangsian sedangkan bukti kebenaran ia telah pun wujud pada ayat permulaan lagi dan telah pun jelas pada kelemahan dan ketidakmampuan mereka mengubahkan sesuatu yang setanding dengan Al-Quran dari huruf-huruf yang digunakan mereka dan diketahui mereka dari bahasa mereka. Zalikal kita bula roy bafi hudan lil muttaqin. Kitab Al-Quran ini tiada padanya sebarang keraguan ia memberi hidayah kepada orang-orang yang bertakwa. Ya ini hakikat al-Quran ini ialah hidayah. Sifat dari tabiatnya ialah hidayah. Kewujudan dan intipatinya ialah hidayah. Tetapi hidayah untuk siapa? Untuk siapakah kitab al-Quran ini menjadi hidayah? Nur, pimpinan yang jujur dan jelas. <tuh> untuk orang-orang yang bertakwa kerana takwa yang wujud dalam hati seseorang itulah yang melayakkannya untuk mengambil manfaat dari kitab al-Quran ini. Takwa inilah yang membuka pintu hati yang tertutup untuk dimasuki al-Quran supaya ia dapat melaksanakan peranannya di sana. Takwa itulah yang menyediakan hati seseorang untuk mengambil, menerima dan menyambut dakwah Al-Quran. Orang yang ingin menemui hidayah di dalam Al-Quran pastilah datang kepadanya dengan hati yang bersih dan ikhlas. Dia harus datang kepadanya dengan hati yang takut dan bertakwa. Hati yang bimbang sesat atau takut digodai kesesatan. Di waktu inilah Al-Quran mendedahkan rahsia-rahsianya dan memancarkan cahaya-cahayanya. Ia mencurahkan rahsia-rahsia itu ke dalam hati. Ini kerana dia datang dengan perasaan takwa, takut, peka dan siap sedia untuk menerima. <tuh> Tersebut dalam satu riwayat bahawa Umar Ibn Khattab telah bertanya Ubay Ibn Ka'ab tentang pengertian takwa. Kata Ubay, tidakkah anda pernah melalui jalan yang penuh duri? Jawab Umar, ya. Tanya Ubay, apa anda buat? Jawab Umar, saya sing-singkan kain saya dan saya berjalan dengan hati-hati dan berwaspada. Kata Ubay, itulah takwa. Itulah takwa. Takwa ialah perasaan yang peka di dalam hati nurani perasaan yang halus dalam kesedaran perasaan takut dan waspada yang berterusan dan hati-hati dari terkena duri di tengah jalan kehidupan di mana manusia ditarik oleh berbagai-bagai duri dorongan nafsu keinginan berbagai-bagai duri tamak haloba dan cita-cita yang tinggi berbagai-bagai duri ketakutan dan kebimbangan, berbagai-bagai duri harapan palsu yang diletakkan pada mereka yang tidak mampu memenuhi harapannya, berbagai-bagai duri ketakutan palsu kepada mereka yang tidak berkuasa, mendatangkan manfa manfaat dan mudarat dan oleh puluhan duri-duri yang lain-lain lagi. Kemudian ayat yang berikut menjelaskan sifat orang-orang bertakwa ia, iaitu sifat angkatan pelopor para mukmin yang wujud di Madinah di zaman dahulu Disamping menjadi sifat orang-orang yang terpilih dari para mukmin umat ini di setiap waktu Pentafsiran ayat-ayat 3 hingga ayat 5 Al-lazi na yu'minu nabil wa'aybi wa'yukimu nas-salat wa mimma razaknahum yumpikun. Wal-lazi na yu'minu nabi ma'un zilai laika wa ma'un zilamin qablik wa bil-akhiratihum yukinun. Ayat 4. Iaitu orang-orang yang beriman kepada yang gaib, mendirikan solat dan menginfakkan sebahagian rezeki yang kami kurniakan kepada mereka. Dan orang-orang yang beriman kepada wahyu yang diturunkan kepadamu dan kepada wahyu yang diturunkan sebelummu dan mereka yakin terhadap hari akhirat. Ayat 4 dan ayat 3 Implikasi iman kepada yang raib Sifat yang pertama para mutakin ialah mereka mempunyai kesatuan perasaan yang positif dan aktif iaitu kesatuan yang mengumpul di dalam jiwa mereka di antara keimanan pada yang gaib dengan pelaksanaan kewajipan-kewajipan <tuh> yang dipadu ke atas mereka keimanan pada semua rasul dan keyakinan hari akhirat itulah kesepaduan yang menjadi ciri istimewa akidah Islamiah dan sifat istimewa jiwa orang yang beriman dengan akidah ini. Dan itulah ciri kesepaduan yang layak dengan agama Allah yang terakhir yang datang untuk menyatu padu dan menguasai seluruh umat manusia supaya mereka hidup di bawah naungannya dengan seluruh perasaan mereka dan dengan sistem hidup mereka yang sepadu yang merangkumi perasaan dan tindakan keimanan dan peraturan apabila kita huraikan sifat yang pertama ini kepada butiran-butirannya ternyatalah kepada kita bahawa butiran-butiran ini mempunyai nilai-nilai asasi di dalam kehidupan seluruh manusia Allazi na yu'minu ghaib Orang-orang yang beriman pada yang ghaib Oleh itu Pagar-pagar Pacak indera tidak dapat Menghalangkan perhubungan di antara ruh-ruh mereka Dengan kuasa ilahi yang agung Yang melahirkan ruh Dan alam al-wujud ini Pagar-pagar Pacak indera itu Tidak dapat menghalangkan perhubungan di antara ruh-ruh mereka Dengan hakikat-hakikat kekuatan-kekuatan, tenaga-tenaga, makhluk-makhluk yang gaib dan segala yang maujud yang gaib di sebalik pancadra ini. Beriman kepada yang gaib merupakan ambang yang harus dilalui manusia untuk melewati martabat haiwan yang tidak memahami selain dari apa yang dapat dianggap oleh panca pada martabat insan yang memahami bahawa alam al-wujud ini adalah lebih besar dan lebih subur dari ruang alam fizikal yang kecil dan terbatas dalam lingkungan yang dapat ditanggap oleh panca indera atau oleh alat-alat tertentu merupakan sebagai lanjutan dan tanggapan panca indera. Keimanan kepada yang gaib itu merupakan satu perpindahan yang mempunyai kesan yang jauh dalam kefahaman dan pemikiran manusia terhadap seluruh alam al-wujud dan terhadap kewujudan mereka sendiri juga terhadap hakikat kekuatan-kekuatan dan kuasa-kuasa yang bergerak di dalam al alam al-wujud ini <coughs> ia mempunyai kesan yang jauh di dalam perasaan manusia terhadap alam buana dan terhadap kudrat kuasa dan dadbiran yang ada di sebaliknya. Ia mempunyai kesan yang jauh dalam kehidupannya di bumi ini kerana orang yang hidup dalam ruang yang kecil yang berada dalam lingkungan yang dapat dianggap oleh panca inderanya itu tidak sama dengan orang yang hidup di dalam alam buana yang luas dan besar yang dapat ditanggap oleh akal dan mata hatinya di mana ia menerima jema-jema dan saranan-saranan alam buana ini di dalam hati nuraninya. Dia tentulah merasa bahawa alam ini lebih luas lagi dari segi zaman dan ruang dari segala apa yang dianggap olehnya di dalam umurnya yang pendek dan terbatas itu. Dan seterusnya merasa bahawa di sebalik alam buana yang nyata dan yang tersembunyi itu terdapat hakikat yang lebih besar dari alam buana, iaitu hakikat agung yang menjadi sumber kelahirannya atau sumber kewujudannya, iaitu hakikat zat ilahi, ilahiah yang tidak dapat dianggap, yang tidak dapat ditanggap oleh daya daya penglihatan, yang tidak dapat diliputi oleh Daya daya akal manusia di waktu inilah sahaja tenaga dan daya pemikiran manusia yang terbatas itu dapat dipelihara dari kecelaruan dan kesibukan memikirkan perkara-perkara yang di, di luar tugas yang menjadi tujuan ia diciptakan dan memikirkan perkara-perkara yang di luar kemampuannya untuk mengetahuinya juga memikirkan perkara-perkara yang tidak mendatangi apa-apa faedah kepadanya. Tenaga dan daya pemikiran yang dikurniakan kepada manusia adalah bertujuan untuk membolehkan mereka melaksanakan tugas khalifah di bumi ini. Tenaga dan daya pemikiran itu ditugaskan untuk memikirkan urusan kehidupan mereka yang dekat ini di mana ia harus berfikir dengan mendalam dan meluas bekerja dan menghasilkan produksi memaju dan mengelukkan bentuk kehidupan ini dengan syarat ia mendapat bantuan dari tenaga rohaniah yang berhubung secara langsung dengan seluruh alam buana dan dengan pencipta alam al-wujud ini dengan syarat ia meninggalkan sahaja bahagian perkara mahjud majhul itu di dalam mak dari di alam raib yang tidak dapat diketahui oleh akal. <tuh> Sebarang percubaan untuk memahami sesuatu yang ada di sebalik alam kenyataan dengan menggunakan akal yang mempunyai kupayaan yang terbatas dengan batas-batas bumi dan batas-batas hidup di bumi tanpa bantuan dari ruh yang mendapat ilham dan tanpa mata hati yang terbuka dan tanpa meninggalkan bahagian perkara majhul itu di alam gaib yang tidak dapat diterokai akal maka percubaan ini adalah suatu percubaan yang gagal dan sia-sia ia gagal kerana ia menggunakan alat yang bukan dijadikan untuk bidang itu dan sia-sia kerana ia membazirkan tenaga akal yang tidak dijadikan untuk bidang itu apabila akal manusia menerima satu kenyataan akhliah yang amat jelas iaitu sesuatu yang terbatas tidak dapat memahami sesuatu yang mutlak maka ia wajib pula menerima mengikut logik yang sama bahawa pemahamannya terhadap yang mutlak itu adalah mustahil kelemahannya untuk memahami yang majhul itu tidak menafikan wujudannya di alam baik dan ia wajib menyerahkan perkara yang gaib kepada satu tenaga yang lain yang bukan tenaga akal yang menerima maklumat-maklumat mengenai nya dari Allah yang Maha mengetahui yang zahir dan yang batin yang gaib dan yang nyata sikap menghormati logik akal di dalam perkara ini merupakan sikap orang-orang beriman dan sifat pertama para muttaqi <tuh> keimanan kepada yang gaib merupakan persimpangan jalan peningkatan manusia dari alam binatang tetapi golongan materialis di zaman ini sama dengan golongan materialis di zaman di semua zaman mereka mahu memulangkan manusia ke belakang iaitu ke alam ke binatangan yang tidak mempunyai kewujudan yang lain dari wujudannya yang nyata mereka namakan aliran pemikiran ini sebagai aliran progresif. Itulah satu keadaan undang balik yang Allah peliharakan para mukmin darinya dan menjadikan sifat istimewa mereka iaitu sifat beriman kepada yang ghaib. Allazina minu nabil ghaib, orang-orang yang beriman kepada yang ghaib. Segala kepujian adalah untuk Allah kerana pengundian Nikmat-nikmatnya yang melimpah Dan segala keadaan tunggang balik itu adalah Untuk orang-orang yang memilih Yang terbalik song sang <coughs> Dan diri, mendirikan solat Solat sumber ke, kekuatan rohani. Yang ini mereka menumpukan ibadat kepada Allah Yang tunggal sahaja Dan dengan penumpuan ini Mereka meningkatkan diri mereka dari menyembah sesama manusia atau menyembah benda-benda yang lain. Mereka bertawajuh pada kekuatan mutlak tanpa batas. Mereka menundukkan dahi mereka kepada Allah bukan kepada sesama manusia. Hati yang benar-benar menyembah Allah dan berhubung rapat dengannya. <tuh> Siang dan malam kerana merasa bahawa dia mempunyai hubungan sebab dengan zat yang wajib ada dan ia sedar bahawa hidupnya mempunyai tujuan yang lebih tinggi dari membenamkan dirinya di bumi dan dalam keperluan-keperluan bumi dan seterusnya merasa bahawa dia adalah makhluk yang paling kuat kerana ia mempunyai hubungan dengan Allah pencipta para makhluk <tuh> <tuh> Semuanya ini menjadi sumber kekuatan hati nurani, sumber perasaan segan, malu dan takwa dan menjadi salah satu faktor pendidikan saksiah untuk menjadi seorang itu mempunyai kefahaman dan pemikiran Rabbaniah, perasaan Rabbaniah dan perilaku Rabbaniah. <tuh> Pamimma rozaknahum yumfikun ayat ketiga dan menginfakkan sebahagian rezeki yang kami kurniakan kepada mereka nilai infak yang ini mereka dari awal lagi mengetahui bahawa harta kekayaan yang ada di dalam tangan mereka adalah rezeki yang dikurniakan Allah kepada mereka bukannya hasil dari ciptaan mereka sendiri dari pengakuan nikmat rezeki ini tercetuslah keinginan berbakti pada golongan yang lemah dan keinginan saling bantu membantu di antara makhluk makhluk Allah dan tercetuslah perasaan hubungan kemanusiaan dan persaudaraan sesama manusia. Nilai kesedaran itu dapat menjadikan medan hidup ini sebagai gelanggang saling tolong-menolong bukannya gelanggang perlawanan dan pertarungan. Ia memberi keamanan kepada golongan yang tidak berdaya, daif dan lemah. <tuh> Ia membuat mereka merasa bahawa mereka hidup di dalam kalangan orang-orang yang mempunyai hati-hati yang baik, muka-muka yang mesra dan jiwa-jiwa yang bertimbang rasa. Bukannya di antara orang-orang yang mempunyai yang ganas dan tarik karing yang kejam. Infak atau membelanjakan harta untuk kebajikan itu merangkumi zakat dan sedekah dan segala perbelanjaan untuk jalan-jalan kebajikan. <tuh> infak ini telah disyariatkan sebelum disyariatnya disyariatkan zakat kerana infak merupakan dasar umum yang dikhususkan oleh nas-nas zakat tetapi nas-nas zakat itu tidak mencakup infak tersebut dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan isnadnya kepada Fatimah binti Khais sesungguhnya di dalam harta seseorang itu ada hak yang lain dari zakat dikeluarkan oleh Al-Tirmizi <tuh> penjelasan dasar secara menyeluruh yang dimaksudkan di dalam yang terdahulu itu sebagai fardu zakat. Wallazina yu'minuna bil ghaib nabi ma unzila ilaika wama ma unzila iza wa unzila min qablik ayat keempat dan orang-orang yang beriman kepada wahyu yang diturunkan kepadamu dan kepada Wahyu yang diturunkan sebelummu, <tuh> itulah sifat yang layak dengan umat Muslimin selaku pemegang warisan agama samawi dan pemegang warisan nubuah-nubuah sejak angkatan pertama umat manusia. <tuh> Mereka lah penjaga pusaka agama Allah dan pusaka nubuah. Mereka lah pemimpin dan iman di bumi hingga akhir zaman nilai-nilai ini melahirkan kesedaran terhadap persamaan dan kesatuan umat manusia persamaan dan kesatuan agama mereka persamaan dan kesatuan para rasul mereka persamaan dan kesatuan makbud atau Tuhan yang disembah mereka nilai sifat ini membersihkan jiwa dari perasaan dan sikap fanatik yang keji terhadap agama-agama dan terhadap orang-orang yang beriman pada agama-agama itu selama mereka berjalan di atas jalan yang betul nilai-nilai ini melahirkan rasa ketenteraman terhadap riayah Allah pada umat manusia di sepanjang generasi dan zaman Iaitu riayah Allah sepanjang generasi dan zaman Iaitu riayah Allah yang dapat dilihat dengan jelas Pada kemurahannya Mengutuskan para rasul berturut-turut Membawa agama dan hidayah yang sama Nilai-nilai <tuh> ini melahirkan perasaan bangga Dan memandang tinggi kepada hidayah yang dicabar oleh Berbagai-bagai pancaroba zaman Kerana ia tetap teguh laksana bintang yang cerah di dalam kegelapan dan pekat. Wabil akhiratihum yukinun dan mereka yakin terhadap hari akhirat. <tuh> Inilah sifat penamat yang menghubungkan dunia dengan akhirat. Permulaan hayat dengan kesudahan hayat. Amalan dengan balasan. <tuh> itulah sifat yang membuat manusia merasa dirinya bukan sampah buangan bukan dijadikan sia-sia dan bukan untuk ditinggalkan begitu saja ia membuat manusia merasa bahawa keadilan yang sempurna menunggu di hadapannya yang membuat hatinya tenteram dan tenang kembali kepada amalan yang soleh dan berlindung pada keadilan Allah dan rahmatnya pada akhir perjalanan hidupnya nilai kepercayaan kepada hari akhirat. Kepercayaan dan keyakinan kepada hari akhirat <coughs> merupakan persimpangan jalan di antara orang yang hidup di dalam ruang dinding-dinding yang tertutup dengan orang yang hidup di dalam ruang alam yang terbuka luas dan lebar. Ia merupakan persimpangan jalan di antara orang yang merasa bahawa hidupnya di bumi ini ialah keseluruhan apa yang dimilikinya di alam ini dengan orang yang merasa hidupnya di bumi ini sebagai orang yang menjalani ujian untuk menerima balasan dan hidup yang sebenar ialah hidup di dalam alam akhirat di sebalik alam dunia yang kecil dan terbatas ini. <tuh> Setiap sifat dari sifat-sifat ini sebagaimana ialah menjelaskan masing-masing -masing mempunyai nilai-nilai di -nilai dalam kehidupan manusia. Oleh sebab itulah ia menjadi sifat-sifat orang-orang yang beriman dan di sana terdapat persesuaian dan keselarasan di antara si semua sifat-sifat ini. Dan keselas, keselarasan inilah yang membentuk sifat-sifat ini sebagai satu unit yang sepadu. <tuh> fungsi takwa. Takwa ialah kesedaran dari sikap di dalam hati nurani yang melahirkan tujuan-tujuan dan tindakan-tindakan. Ia menyat menyatukan perasaan-perasaan batin dengan tindakan-tindakan yang zahir. Ia menjernih dan menghaluskan ruh dan menyebabkan tipisnya hijab-hijab yang wujud di antaranya dengan kuli yang merangkumi alam ghaib dan alam syahadah. Ia menghubungkan manusia dengan Allah dalam keadaan sudik dan terang. Ia menemukan yang maklum dengan yang majhul. Apabila ruh menjadi jernih dan hijab-hijab yang wujud di antara zahir dan batin tersingkap, maka di waktu itu keimanan kepada perkara ghaib merupakan hasil yang tabi'i dari kepah kehapusan hijab itu dan hasil dari perhubungan dan keyakinan ruh pada yang gaib. <coughs> dari takwa dan keimanan kepada yang gaib lahirlah pula ibadat kepada Allah iaitu ibadat dalam dalam bentuk yang dipilih oleh Allah dan dijadikan tali hubungan di antara hamba dengannya. Kemudian sifat murah hati yang mengorbankan sebahagian rezeki yang diperolehinya kerana berterima kasih atas limpah kurnia Allah dan kerana melahirkan rasa persaudaraan. Kemudian sifat lapang dada terhadap angkatan iman yang aman dimuliakan dan dikesedaran terhadap hubungan kekeluargaan dengan setiap mukmin, dengan setiap nabi dan setiap risalah. Kemudian sifat yakin kepada hari kiamat tanpa ragu-ragu dan tanpa goyang. Semuanya ini adalah gambaran sifat-sifat kelompok muslimin yang wujud pada masa itu di Madinah. dan <coughs> terdiri dari angkatan pelopor Islam iaitu kaum muhajirin dan kaum ansar. Kelompok yang mempunyai sifat-sifat ini adalah satu kelompok yang sungguh-sungguh agung kerana ia mendukung hakikat keimanan yang istimewa ini. Oleh sebab itulah, Allah telah melaksanakan dengan perantaran kelompok ini berbagai-bagai perkara yang besar di bumi dan di alam kehidupan seluruh manusia. Dan kerana itulah diumumkan kesimpulan ini. Ulaika Allahudam min Rabbihim wa ulaika humul muflihun Ayat 5 Mereka lah, orang-orang yang mendapat hidayah dari Tuhan mereka dan mereka lah orang-orang yang beruntung. <coughs> Demikianlah mereka mendapat hidayah dan menjadi orang-orang yang beruntung. Inilah satu-satu jalan menuju hidayah dan keberuntungan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wa'allahu akbar, wala hawla wala kuwata'in la, wa la, la alim azim wala la ha'holu wa la quwwata illa billahi al azim, wala la ha'holu wa la quwwata illa billahi al azim.